Muslimin dan muslimat yang berbahagia sekalian, 1434 tahun yang silam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpindah dari Mekah ke Madinah di dalam satu peristiwa yang cukup bersejarah, yaitu peristiwa hijrah. Hijrah bermaksud perpindahan, hijrah bermaksud peningkatan, dan hijrah bermaksud perubahan. Sebab itu ada di antara para sahabat ridwanullah alaihi ketika mereka berhijrah, mereka tidak membuat perubahan dan dipanggil oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi perbetulkan baik tujuan mereka berhijrah. Dalam satu hadis yang cukup terkenal, ada seorang sahabat yang berhijrah kerana untuk berkahwin dengan seorang perempuan. Maka dipanggil sahabat ini dan Nabi menyatakan, "Kalau kana hijratuhu li dunya aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ma hajara ilaih." Dan barang siapa yang berhijrah kerana dunianya atau kerana perempuan yang ingin dinikahinya, maka hijrah itu daripada apa yang diniatkan. Jadi bermaksud hijrah bukan saja perpindahan, tapi perubahan dan peningkatan. Muslimin dan muslimat adalah Allah sekalian, dalam surah Ar-Rahman ayat ke-11 Allah menyatakan mengenai perubahan. Allah menyatakan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sesungguhnya Allah tidak akan merubah satu kaum mereka merubah apa yang ada dalam diri mereka. Apakah yang ada dalam diri kita yang perlu kita ubah? Sehingga Allah mengatakan Allah tidak akan merubah kita, melainkan kita merubah apa yang ada dalam diri kita. Ada 5 perkara. 5 perkara yang cukup penting untuk kita ubah apa yang ada dalam diri kita. Kemudian Allah mengatakan barulah Allah akan merubah satu kaum itu. Yang pertamanya, ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam datang membawa Islam, Nabi membawa yang pertama perubahan sistem kepercayaan kepada masyarakat Arab. Sistem kepercayaan semuanya diarahkan untuk, atau semuanya diarahkan untuk mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu orang lain juga menerjemahkan kalimat la ilaha illallah dengan satu terjemahan yang mudah untuk difahami. La tiada ilaha Tuhan illallah, melainkan Allah. Sa'id awal menyatakan perkataan ilah dalam kalimat thayyibah, kalimat tauhid itu la tiada ilaha, 99 nama Allah dalam rangkaian Asmaul Husna, itulah ilah. La ilaha illallah bermaksud tiada mengasihi melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada memberi rezeki melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada membela melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada yang memberi keselamatan melainkan Allah. La ilaha illallah bermaksud tiada segala-galanya melainkan Allah. Ini dirubah sistem kepercayaan. Sebab itu apabila dirubah ini semua, manusia mengharapkan Allah Subhanahu wa taala berubah diri mereka. Akhirnya mereka daripada pengecut menjadi berani, daripada bakhil menjadi orang yang pemurah, daripada suci maksiat menyukai perkara-perkara kebaikan. Sehingga dinyatakan barang siapa di akhir hayatnya dengan kalimat la ilaha illallah fashhadu lahu bil jannah, kamu saksikan mereka ahli syurga. Kerana aku meyakini segala-galanya adalah Allah Subhanahu wa taala. Perkara yang kedua, apakah yang dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga masyarakat Arab ketika itu menjadi berubah menjadi yang luar biasa hebatnya, daripada belalang-belalang padang pasir sehingga menjadi singa-singa yang dapat menundukkan roda pasir. Yang kedua ini diubah cara melihat dunia. Cara melihat dunia diubah. Dunia ini kata Allah Subhanahu wa taala tentang buruk. Dia kesenangan yang boleh memberi tipu daya kepada manusia.
sebagai mata ulur. Di antara ciri-ciri dunia Nabi menyampaikan dia adalah sementara. Antara lain dunia ini menyenangkan, tetapi jika kita fokus kepada dunia itu semata-mata, dia tidak memiliki ketenangan. Ada orang yang terlalu mencari harta, terlalu fokus kepada dunia semata-mata, mencarinya rungsing tapi tak dapat. Dah dapatnya rungsing tapi tak cukup. Membelanjakan rungsing tak habis. Semakin rungsing, dia menyenangkan tetapi tidak memberi ketenangan. Dan antara lain ciri-ciri dunia disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, disebut oleh Al-Quran bahawa dunia ini bagus, tetapi diajar kita guna akhirat lagi bagus. Allah mengatakan walal akhiratu khairun wa abqa, dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Apabila kita memperbetulkan cara melihat dunia, maka kita memahami bahawa akhirnya bukan sahaja dunia kita hidup, kita satu lagi kehidupan di akhirat. Maka pergunakanlah segala kekayaan kita untuk berbuat amalan ke akhirat. Kepandaian kita berbuat amalan untuk akhirat. Pangkat kita berbuat amalan untuk akhirat. Karena akhiratlah kehidupan kita yang kekal abadi. Kemudian yang ketiga, dibetulkan oleh Nabi SAW cara melihat hidup. Kita hidup gelap, sedang, dan akan melalui 5 alam. Yang pertama, kita telah berada di alam roh. Kemudian kita dipindahkan ke alam batin di tubuh kita. Kemudian kita dipindahkan ke alam dunia seperti ini. Kemudian di dunia ini tidak habis, kita akan dipindahkan ke alam barzakh, alam kubur. Dan terakhir kita akan dipindahkan ke alam akhirat. Jadi cara melihat hidup kita di satu perjalanan. Dan kita sedang melalui satu perjalanan yang sangat-sangat jauh. Dan apabila kita memahami ini, diterangkan oleh Nabi SAW perkara ini, akhirnya kita memahami bahawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita dari Allah dan akan pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi maksudnya segala kehidupan kita akan kita fokuskan untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita mentaati suami kita bukan kerana suami itu, tetapi kerana Allah perintahkan untuk menjadi istri soleh. Hari ini kita menjadi suami yang soleh bukan kerana istri kita, tapi Allah perintahkan untuk menjadi suami yang soleh. Hari ini kita berbuat baik kepada ibu dan ayah kita kerana Allah perintahkan untuk berbuat demikian. Kita buat satu perkara yang hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keempat, diubah oleh Nabi SAW cara melihat diri. Cara melihat diri. Allah menyatakan bahawa manusia ini dilahirkan dengan potensi yang hebat. Sesungguhnya kami menciptakan manusia itu dengan sebaik-baik kejadian. Kalau kita faham itu, kita tidak akan rasa rendah diri pada unsur keduniaan. Mungkin hari ini kita tidak berharta, tapi Allah jadikan kita dengan tugasan lain. Mungkin kita seorang yang boleh menasihati orang lebih daripada konselor menasihati anak-anak ataupun orang-orang yang datang kepadanya. Mungkin kita sebagai istri kita tidak berjaya, tapi kita tulang belakang kepada suami kita sehingga suami kita berjaya. Tidak akan ada rasa rendah diri pada unsur keduniaan. Semua manusia itu Allah jadikan dengan potensi yang luar biasa. Ada kehebatan, ada kelebihan dia. Mengenai diri juga Allah sambung pada ayat seterusnya. Kalau dah rasa kita ni ada kehebatan, jangan sombong. Kerana Allah kata apa? Thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami boleh menempatnya, kami letakkan kesedihan ini di jauh. Kalau kita lupa Allah Subhanahu wa taala. Dan yang terakhir, yang kelima dibetulkan oleh Nabi SAW cara
melihat manusia. Kerana cara kita memandang manusia penting. Dibetulkan cara kita melihat istri, dibetulkan cara kita melihat suami, walaupun kita orang berpangkat, suami kita perlu dihormati. Dibetulkan cara kita melihat ibu dan ayah. Dibetulkan cara kita melihat orang sakit, perlu diziarahi. Dibetulkan cara melihat jiran. Dibetulkan cara kita melihat manusia. Manusia itu kalau salah perlu ditolong betulkan. Manusia itu perlu bersatu di atas kalimat Allah, di atas kalimat la ilaha illallah. Jadi kelima-lima perkara ini dibetulkan, dan sesiapa yang dapat membetulkan, merubah lima perkara ini, Allah akan merubah apa yang Allah benci. Muslim-muslimat yang bermanfaat Allah sekalian. Dan kelima-lima inilah, kelima-lima perubahan inilah, kelima-lima perkara inilah intipati kepada rukun Islam. Nabi menyatakan bunyi Islam ala khamsin. Islam itu dibina daripada 5 tunjang asas. Rukun Islam pertama yaitu mengucapkan kalimat syahadat adalah merubah sistem kepercayaan. Rukun Islam kedua yaitu salat adalah membetulkan cara kita memandang diri kita. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Sungguh ibadah aku, hidup aku, mati aku untuk Allah Subhanahu wa taala. Memandang hidup. Rukun Islam ketiga puasa membetulkan cara memandang diri. Salat membetulkan cara memandang hidup. Rukun Islam keempat yaitu zakat membetulkan cara melihat dunia. Dan rukun Islam kelima, haji membetulkan cara melihat manusia. Suatu haji, haji Arafah. Haji itu berkumpul di padang Arafah supaya kita melihat manusia. Kulit putih, kulit hitam, yang kaya, yang miskin, yang berpangkat, yang biasa, supaya kita membetulkan cara melihat. Sebab itu apabila menyebut masuk kepada agama Islam, 5 rukun Islam itu adalah membetulkan cara kita memandang. Itu tempat kita. Sebab itu para sahabat dibetulkan cara memandang dengan kebahagiaan. Sambutan ahli jihad dari wasatiyah juga kepada kesejahteraan umat. Betulkan kelima-lima cara. Dan para sahabat itu menjadi manusia luar biasa. Berasal daripada belalang-belalang padang pasir kepada sini-sini hebat, dan mereka membetulkan cara mereka melihat berdasarkan hukum Islam yang hidup. Muslim dan muslimat yang Allah sekalian, mudah-mudahan hijrah kita tahun ini kita merubah kelima perkara ini, dan mudah-mudahan ketepatan dengan firman Allah dalam surah Ar-Ra'd ayat ke-11. Allah tidak akan merubah kami muslim mereka, kami merubah apa mereka, merubah apa yang dalam diri mereka, apa yang dalam diri kita ini, itu merubah kelima perkara dan merubah sistem kepercayaan, merubah cara kita hidup, merubah cara kita dunia, merubah cara kita dengan orang lain, dan merubah cara kita memandang sesuatu perkara itu. Jadi yang kita selama sekian saja selama yang dapat kita kongsikan pada lebih dalam kegiatan kepada kita semua. Sekian.